So hari ini saya di sekitar Air Baru, salah satu PDM di Bomban lah. So macam biasa saya gunakan cara konvensional menyantuni rakyat. Ini aktiviti yang selalu saya buat. So kali ini hari ini komuniti Air Baru dia buat gotong-royong di tanah-tanah kubur sini. Jadi saya rela hati lah orang kata join program macam ni. Ni program, program kemasyarakatan yang baik lah sebenarnya. Cara kita nak menyantuni orang. So kita faham kan sekarang SOP untuk berkempen tak boleh untuk berceramah atau berkumpul. Jadi kita ambil peluang untuk join program-program masyarakat yang lain lah, selain daripada kita pergi ke tempat-tempat awam. Setakat ni alhamdulillah mereka positif. Apalagi saya dah lama berkhidmat di sini. Jadi dah ramai yang mengenali. Cuma saya kena yakinkan mereka apa yang boleh saya bawa, apa yang boleh saya tunjukkan kepada mereka. Dan alhamdulillah semuanya berpendapat yang positif. Dan saya yakin momentum tu akan terus sehingga hari buang undi nanti lah.